Lain dulu. Lepas tu kita start. Okey, berapa orang lagi tak ada? Kelas awak 19 orang kan? 3 orang lagi tak ada. Minta diorang join cepat. Okay, sementara tunggu lagi 3 orang ni join. Saya ada pinkan dekat link description group WhatsApp kita. Notes, link Google Drive ke Notes eh. OneDrive ke Notes. Cuba siapa-siapa try tekan. Tengok boleh view tak notes-notes yang saya bagi tu. Boleh, sir. Boleh, yeah. Alright. Okay. Nak tunggu kawan awak lagi 3 orang ni ke nak start dulu?
Yang mana yang dah ada ni minta on camera? Saya kalau kelas online tak pakai kamera ni saya tak semangat lah. Okay, yang mana yang ada on camera tu? Okay, Anand dah on camera. Okay, yang lain-lain on camera juga. Okay, alright. Tak apa, tak apa. Saya tak kisah awak dekat mana pun. Awak on je kamera. Awak dah mandi ke? Awak belum mandi ke? Tak apa, on je kamera. Saya tak kisah. Okey, yang baru join Amar kan. Amar on camera Amar. Alright. Okey. So ada lagi dua orang belum join. Takpelah. Saya mulakan dulu kelas lah. Kita mulakan kelas kita dengan Umul Kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Saya perkenalkan diri dulu, nama saya Muhammad Haris bin Hamid. Saya kalau ikutkan pengajar khusus terapeutik lah. So kali ni untuk semester ni saya akan mengajar awak semua subjek. Apa ni subjek ni nama dia? Biomedical Instrumentation. Okay. So basically kejap lagi saya akan explainkan detail-detail berkenaan subjek ni. So subjek ni sebenarnya subjek yang dia setengah-tengah lah. Dia tak susah sangat, dia tak senang sangat. Dan dia ada juga menggunakan beberapa application lah. Okay. Semester lepas awak semester 3. Jadi saya rasa semester lepas tu kira full semester pertama yang awak ada secara bersemuka lah kan. Sebab semester sem 1 dengan sem 2 awak semua secara online. Lepas tu sem 3 baru awak first ni kan. So saya dah review result awak. Semua dah dapat result tak? Full result. Dah. Okay. So saya rasa dengan result tu saya rasa awak semua terkejut. Masih lagi dalam condition terkejut dengan situation belajar secara bersemuka lah saya rasa. Kan? So mungkin semester ni dah semester kedua, saya mengharapkan awak semua dapat improve lah. Sebenarnya dengan saya, subjek saya kalau awak tanya kelas lain pun yang pernah belajar dengan saya pun senang je, simple je. Awak buat assessment yang saya nak, awak datang kelas, lepas tu saya dah tak kisah dah awak nak buat apa. Yang penting hantar assessment, buat lab betul-betul, bersungguh-sungguh buat waktu lab. Lepas tu kalau kata awak dah siap settle tu, awak nak dah siap semua maksud saya dah siap semua assessment. Lepas tu kalau awak ada nak pergi kelas ke, apa, awak nak pergi mana ke kan, tak nak datang kelas ke pun saya tak kisah. Yang penting dah siap semua assessment yang saya minta. Saya macam tu. So saya sebenarnya sebagai pengajar saya cuba nak memudahkan kerja awak lah kan. Tapi at the same time awak pun jangan ambil mudah kan. Mentang-mentang saya macam buat relax je, awak pun buat relax juga, assessment tak hantar semua, jangan macam tu. Saya nak mudahkan awak tu supaya awak mudahlah belajar, tak stress-stress pergi buat ni kan. Tapi dalam masa yang sama awak tolong saya hantar assessment on time kan, buat kerja ikut requirement yang saya nak, insyaAllah awak boleh success dalam subjek ni. Sebenarnya kalau ikutkan subjek ni, subjek yang agak dia tak susah sangat, dia tak senang sangat. Tapi tak tahulah kenapa ramai tak dapat C je sebelum ni. So kalau awak semua boleh meet the expectation tu, awak boleh lebih kepada orang-orang yang sebelum ni yang belajar subjek ni, insyaAllah lah awak boleh sukses lah. Okay. Siapa ketua kelas ni? Saya. Siapa tu? Intan Fariza. Intan Fariza. Okey.
minggu depan lah kita perkenalkan diri semua tu. Minggu depan minggu depan hari Ahad kita raya haji. So hari Isnin tu hari perjalanan, betul? Kan? Isnin hari perjalanan. Jadi takpelah, mungkin payah juga nak buat kelas tu. So mungkin hari Isnin punya kelas pun kita postpone. Kita terus kepada hari Khamis. Khamis petang kat saya ada satu kelas. Tu kita akan jumpa lagi lah. So minggu ni secara online mungkin saya akan masuk sikit teori untuk minggu ni. Hari Khamis ni saya akan masuk teori. Hari ni saya akan explain roughly tentang subjek ni je. Okay. Sebelum saya terangkan detail syllabus, saya nak berkenalan lah dengan awak semua. Siapa nak perkenalkan diri dulu? Ambil giliran. Saya nak tahu nama, asal mana. Sebelum ni waktu sekolah awak ambil aliran apa? Sains ke ataupun sastra? Tiga je. Kita mulakan dengan Intan dulu. Intan ketua kelas kan? Okay, next ambil giliran lah. Intan cakap siapa suruh, siapa yang awak nak dia ni kan? Siapa yang awak nak dia perkenalkan diri. Lepas tu yang orang tu petik nama orang lain, petik sampai habis semua. Boleh? Boleh. Alright. Sekejap eh. Saya nak tulis ni. Sekejap. Saya kan, saya sepanjang saya mengajar dekat sini, saya sebenarnya expectation saya kepada pelajar-pelajar radiologi ni tinggi lah sebenarnya. Sebabnya kalau kata dalam mesin-mesin biomedical pun, mesin radiologi ni paling besar sekali. Paling high maintenance, paling mahal. Maksudnya pelajar-pelajar radiologi ni sepatutnya dia punya attitude paling mahal, dia punya result paling mahal, semua benda dia kena mahal lah. Kalau ikut macam tu lah kan, mesin punya style harga lah. Okay, so kita mulakan dengan Intan dulu. Perkenalkan diri, nama, asal mana. Dulu masa sekolah ambil kos sains ke sastra? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Intan Fariza binti Muhammad Fauzi. Saya berasal daripada Kedah. Dulu waktu sekolah saya ambil aliran sains. Sains, okay, alright. Okay, awak nak siapa? Saya nak Fatin Ifah. Fatin Ifah. Sila. Okay, assalamualaikum. Nama saya Fatin Ifah Farzana. Saya asal Selangor. Dulu saya ambil sastra. Sastra, okay. Okay, next. Nak siapa? Ayu Nadia. Siapa? Ayu Nadia. Okay, sila. Siapa yang tadi dia sebut tu? Alia Nadia. Alia Nadirah. Sila. Nama saya Ayu Nadia. Saya daripada Kedah. Okay. Asal saya ambil sains tulis. Sains, okay. Saya nak panggil Puteri. Alah, asyik perempuan je, lelaki lah pula. Okay, saya panggil Amar. Amar, oh ada apa-apa eh? Okay, Amar mana Amar? Sila. Nama saya Muhammad Amar bin Bajuri. Saya asal dari Melaka. Belum ni saya ambil sastra. Okay. Next. Ekal. Okay, Ekal. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Aikal bin Zainal. Dari Kedah, sekarang duduk JB. Dulu saya ambil sastra. Okey, Aikal lah. Siapa? Hanan. Hanan lah. Sila Hanan. Okay. Awak sekolah teknik ke? Okay, next.
Nan, pilih Nan. Pilih je. Ijal. Siapa Ijal? Ni Fizal ni. Saya. Nama saya Ahmad bin Zafiq bin Zahari. Saya asal daripada Johor. Dan sekolah dulu saya ambil account. Johor kat mana? Hah? Johor dekat mana? Oh, Johor dekat Kulai. Kulai, okey. Dulu ambil apa? Sastra, sains? Account. Account, okey. Okey, next. Hassan. Hassan, sila. Okey, saya Muhammad Hassan Al-Basri. Saya tinggal di Kedah. Dulu ambil kos perniagaan. Perniagaan? Ya. Yeah. Okay, next. Mungkit. Mungkit, Mungkit. Okay, nama saya Abdul Mungkit bin Fazlin. Saya orang Johor. Time sekolah saya ambil accounting. Accounting juga, okay. Johor kat mana? Saya duduk Keluang. Keluang, Keluang. Okay. Okay, Mungkit, next. Saya ambil Alin lah. Siapa? Azlin. Azlin, sila Azlin. Assalamualaikum, nama saya Nur Azlin. Saya daripada Johor, saya ambil sastra. Sastra, okey. Okay, next. Azlin, siapa? Kila. Kila, sila Kila. Ya, assalamualaikum. Nama saya Nur Akila Syazwani binti Sarihan. Boleh panggil saya Akila. Saya daripada Kuala Lumpur. Dulu time sekolah saya ambil sains. Sains, okey. Saya nak panggil Aina. Aina, okey. Hello. Dengar tak? Dengar. Saya dengar awak. Tunggu sini. Terima kasih awak je. Cuba tunggu buka sikit. Nanti usul ni depan. Sila. Nama Aina. Asal KL tapi sikit Perlis. Okay. Saya sekolah dulu saya ambil sains stream. Mana? Sains stream. Sains? Sains stream. Okay. Alright. Okay. Okay. Next. Misha. Nisa, sila. Hai, nama saya Tuan Nur Amisha Arma. Asal Pasir Mas Kelantan, dulu masa sekolah ambil sains. Okey. Saya pilih Puteri. Puteri, okey. Sila Puteri. Nama saya. Berdengar tak? Dekat guru je. Sila. Okay, nama saya Puteri Nur Hidayah binti Mama Yusof. Asal Batu Pahat, Johor. Dulu masa sekolah saya ambil sains tulen. Batu Pahat, sains tulen. Awak awak sekolah mana Batu Pahat saya tu? Saya pilih Fatin Fatiha. Jap. Awak Batu Pahat sekolah kat mana? Awak Batu Pahat, awak sekolah kat mana? Dekat Punggung Saat. Okey. Tak tahu pun. Okey, next. Nama saya Nur Fatin Fatiha. Fatin asal mana? Johor. Fatin, cuba awak tunjuk muka sikit. Saya nampak dah hijau je. Okey, macam itulah. Dulu ambil aliran sains. Mana? Rumah mana? Johor kat mana? Bukit Gambir. Ni ambil. Ni je lah yang duduk dekat. Okay. Siapa yang belum perkenalkan diri? Semua dah? Azrul. Nazrul. Azrul, siapa? Amin Azrul lah. Sila. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Fahmi Azrul bin Muhairi.
Saya berasal daripada Johor. Dulu time sekolah ambil aliran sastra. Sastra, okey. Okey, so okey, so semua dah kan? Ada yang belum? Dah. Dah eh, semua dah eh. Okey. So terima kasih perkenalkan diri. Oh, saya belum perkenalkan diri tu lagi. Nama saya Haris lah. So saya memang asal daripada Tangkak, Johor. Rumah saya dekat Tangkak je, dekat je. And then saya sekolah bukan di Tangkak lah, saya sekolah di Segamat. Saya sekolah asrama, lepas tu habis sekolah saya masuk Asasi UiTM, and then next saya pergi sambung degree ke UniKL BMI. Tahu kan UniKL? BMI kan, so famous lah. Student KKTM memang ramai sambung ke UniKL lah, BMI lah especially. So kalau kata ada soalan-soalan nak berkaitan nak sambung degree ke apa, boleh tanya saya lah. Tapi saya tak tahu lah, sekarang student lebih interest nak kerja lah saya rasa. Adalah yang certain tu memang nak sambung degree lah kan. Awak semua tahu tak kalau sambung degree kat UniKL kan, awak semua dapat credit transfer tu sampai 2 tahun tau. Maksudnya degree biasanya 4 tahun, awak cuma belajar 2 tahun je dekat UniKL. Tahu tak benda tu? Tak tahu kan? So kalau kata ada apa-apa soalan berkaitan dengan sambung degree nanti, boleh tanya saya lah. Sebenarnya ex-lecturer dekat sini yang ex-UniKL ada 5 orang. Ex-UniKL BMI lah. Maksudnya dia biomed kan. Dia ambil biomed degree, lepas tu dia sambung menjadi lecturer kat sini, ada 5 orang. Saya, Madam apa tu nama dia? Madam Amanina. Awak punya PA ke? Madam Amanina? Bukan eh? Kan. Kelas B. Kelas B. So Madam Amanina. And then Madam Akila, lepas tu Cik Samad, saya dan juga siapa eh lagi seorang? Oh, saya tak ingat lah, ada lagi seorang, saya tak ingat. So ada 5 orang. So kalau ada apa-apa berkaitan nak sambung ni kan, nak tanya pasal sambung ni ke, boleh ni lah. Boleh bertanyakan dekat situ lah, dekat 5 orang lecturer ni. Suara saya clear tak? Ke slow? Dia. Yeah. Sir, ada lagi 2 orang belum. Oh, 2 orang lagi belum. Masa apa tu? Ilya dengan Arin. Ah, okey. Ilya dengan Arin. Mana? Tak on kamera. Saya tak perasan. Hi, Arin. Nama saya Syazrin. Syazrin? Oh, Arin yang panggilnya. Cuba tunjuk muka. Saya nampak dahi awak ada. Awak nak tunjuk apa? Dahi awak flawless ke apa? Nama saya Syazrin, asal Johor. Dulu ambil Science Stream. Ambil apa? Science Stream. Oh, okay. Johor kat mana? Kat Muar. Bukan Muar, Muar. Haa, Muar. Bukan Muar, ya awak ni. Okay. Okay, Syazrin. Lagi seorang siapa? Intan? Lia. Lia? Mana Lia? Alia ke? Alia Nadira? Alia Nadira. Okay, Alia. Sila. Alia? Saya. Sorry. Sila. Nama saya Alia Nadira. Okay. Saya asal dari Alustar Kedah. Dulu saya ambil sastra. Sastra, okey. Okey. So kalau tengok background, okey. So semua dah ni dah perkenalkan diri, okey. So kalau saya tengok dekat background kat sini, mostly adalah dia half-half lah. Ada yang sastra, ada yang sains, kan? Saya rasa mana yang sains pun mungkin ada masalah untuk adapt dengan subjek-subjek silibus di KKTM ni. Tapi yang sastra saya faham lah. Dia memang macam benda-benda macam fizik kan. Sebelum ni memang saya rasa ada kesukaran lah nak belajar. Tapi tak apa, tak ada masalah.
semua orang is equal dalam subjek saya. Awak sastra ke, awak sains ke, saya akan push awak juga untuk dapatkan inilah, dapatkan the best result bila habis nanti kita punya assessment dan juga semua. So saya nanti akan sekejap lagi saya akan explain pasal assessment semua kan. So semua fokus lah. Sebab apa? Nanti saya akan explain mana part yang awak boleh score, mana part yang awak kena hati-hati sebab benda yang susah kan. So awak semua take note, make sure semua take note. Sediakan pen dengan pensel. Nanti saya akan tunjukkan syllabus. Syllabus ni sebenarnya ada juga saya uploadkan dekat link tu. So awak boleh tengok lagi nanti. Semua saya akan explain lah sekejap lagi. So make sure awak semua take note mana yang saya kata boleh, part yang boleh score, part yang tak boleh score, semua tu make sure awak take note lah. Mana yang part yang susah, part yang awak kena prepare awal, semua tu make sure awak alert dengan yang explanation yang saya akan bagi ni. Okay, so kejap lagi saya akan explain. Mostly pun dah tutup kamera kan. Okay, ni masa saya explain ni kalau awak nak tutup kamera saya tak kisahlah. Cuma saya nak awak alert. Saya nak awak alert dengan apa yang saya mention. Kalau ada soalan, saya tanya soalan, jawab. Okay, right. So saya akan share slide. Bukan slide, saya akan share saya punya ni lah. Saya nak tunjuk berkaitan dengan AIF dan syllabus. Okay, sekejap. Okay, saya akan sharekan slide. Okay, nampak kan saya share ni? Okay, sekejap saya buka yang lain ni. Sekejap, ada orang call. Okay. Okay, semua alert eh. Okay, saya akan tunjukkan yang pertama sekali syllabus. Syllabus untuk subjek ni. Okay. So saya dah pun dah mention subjek ni adalah subjek biomedical instrumentation. Ini kod dia DBV40023. Okay, kalau sebelum ni subjek BMI ni, ni short form untuk BMI ni adalah ni lah, biomedical instrumentation. Okay, sebelum ni subjek ni diajar dalam semester 3. So untuk semester ni awak punya semester kan 3 tahun kan. So subjek ni diajar semula pada semester 4. Okay. So apa dia subjek ni? Subjek ni sebenarnya adalah berkaitan dengan integrated knowledge and skill with good teamwork attitude emphasized in design. Okay, ni yang teknologi. In design biomedical instrumentation that acquired and process physiological signal. Itu dia punya highlight dia dekat sini. Apa benda tu kan? Okay, biomedical instrumentation system ni maksud dia sebenarnya adalah gabungan di antara sekit-sekit yang awak dah belajar previously dalam apa? Dalam subjek EDC, dalam subjek electronics kan? Subjek-subjek yang awak dah belajar sebelum ni, okay, kita combinekan semua sekali dengan knowledge biomedical. Okay, dekat sini kalau sebelum ni elektronik saja. Jadi untuk subjek ini kita masukkan, infusekan sikit biomedical punya knowledge. Sebab apa? Sebab kita course biomedical lah. Okay, so dengan menggunakan kepakaran elektronik yang awak dah belajar dalam subjek-subjek previously dalam semester 1, 2 dan 3, dekat sini awak akan jumpa macam mana kita nak design application biomedical dengan menggunakan signal signal medical lah kan, contohnya signal daripada
otak, signal daripada blood pressure, signal daripada jantung dan sebagainya. Jadi dekat sinilah awak akan jumpa. Okay, dan kita juga akan belajar data acquisition system, DAQ. Okay, ni subjek last lah, dan sebenarnya DAQ ni adalah core dalam subjek ni. Dan DAQ ni adalah satu benda yang panjang dan dia punya lab pun, saya tak silap saya, nanti kita tengok ada dalam 10 ke 12 jam lab. Maksudnya dalam 4 minggu tu kita akan buat DAQ punya lab saja. So kita akan tengoklah nanti. Okay. Okay, nama penyelaras Encik Wan Syuk Encik Wan Syukri. Okay, semester 4 tahun kedua, kredit kredit dia adalah 3. Okay, ni adalah course learning outcome atau CLO. Okay, yang ini kena take note sebab apa benda ni penting. CLO ni lah yang menentukan sama ada awak mencapai target ataupun target lah, target lah senang cerita kan, target subjek ni hujung semester nanti, hujung subjek ni awak dapat apa sebenarnya. Okay, yang pertama sekali awak dapat determine, membezakan di antara transducer, signal conditioning dan data acquisition system. Tiga part ni, transducer, signal conditioning dengan data acquisition system. Okay, transducer, signal conditioning circuit. Okay, dua ni sebenarnya awak dah belajar dalam elektronik. Mungkin awak tak alert je lah. Contoh macam signal conditioning circuit ni, awak dah belajar macam mana. Dulu waktu subjek EDC awak dah belajar pasal operation amplifier, op-amp. Kat situ nanti kita akan belajar application daripada op-amp tersebut. Okay, CLO2. Okay, CLO2 apa pula? Yang kedua, awak boleh construct signal conditioning circuit. Okay, lepas awak dah tahu kan, dapat membezakan di antara signal conditioning circuit, awak boleh construct signal conditioning circuit ni dalam kita punya lab, dalam lab practical nanti. Okay, dan yang ketiga adalah demonstrate good teamwork practice in developing biomedical instrument system application. Okay, good teamwork practice ni maksudnya kalau awak dapat good teammate yang bagus kan, dapat buat kerja betul-betul, insyaAllah yang ni part yang CLO 3 ni tercapai dan awak boleh dapat full mark lah. Awak familiar dengan peer assessment tak? Saya lepas ada kan peer assessment? Ada. Alright. Ada tak yang pergi pedajal ke mana bagi markah 33 lah, bagi markah rendah lah, ada tak? Ke awak bagi 100% kat kawan awak? 100%. Okay. Tapi sebenarnya tak semua orang bagi 100%. Ada tu dia bukanlah pedajal. Tapi saya faham lah, kadang-kadang ada teammate yang jadi macam penumpang kan. Jadi parasit, macam menumpang dalam grup tapi tak buat kerja apa-apa kan. Okay, so saya faham lah benda tu. Tapi kalau boleh awal-awal ni, awal-awal masa pilih partner ni, satu grup dua orang saya dah beritahu satu grup dua orang. Dan satu grup dua orang ni, saya nak dia buat kerja tu secara awak make sure awak cari teammates tu, awal-awal ni cari teammates yang boleh bekerja dengan bagus lah, bekerjasama dengan bagus lah dua orang tu. Jangan ada masalah di kemudian hari kan. Dah buat group, lepas tu nanti dah tengah-tengah, dah hujung, ada masalah, bergaduh, kerja tak siap kan. Okay, solution saya kepada kalau kata awak ada masalah team macam ni, saya akan minta dua-dua buat seorang-seorang. Katakan group pair, kalau dia ada masalah tu saya suruh dia buat group dua orang, maksudnya dua orang buat seorang-seorang lah. So lagi menyusahkan awak sebenarnya. So solution dia daripada awal ni, cari team partner yang bagus lah. Tu je. Saya tak kisah awak nak cross laki perempuan ke apa kan. Yang penting kerja jalan. Jangan kerja tak jalan. Kan? Okay. Okay, next. Kita tengok kepada weightage Weightage. Weightage ni maksud dia, dia punya pemberat lah subjek ni kat mana yang awak perlu fokuskan. Okay. Okay, teaching and learning assessment. Okay, teaching and learning assessment saya tunjukkan terus kepada yang ni lah. Ini Macam mana nak score? Macam mana nak score? Okay, ni take note ni. Ni penting ni. Okay, assessment kita setakat ni cuma ada 1, 2, 3, 4, 5.
Ada lima. Lima assessment saja. Cuma praktikal ni ada pecah dua lah. Pecah dua atau tiga nanti kita tengok. Okey, pertama sekali teori test. Teori test 10%. Besar juga kan? Teori test 10%. So, make sure teori test ni buat betul-betul. Assignment pula. Assignment tak silap saya akan jadi presentation assignment lah. So, assignment ni pun 10%. Make sure awak score juga. Teori test ni kita akan buat dalam minggu ke 7, 6 ke 7 lah. So, awal-awal ni dah boleh prepare, dah boleh standby untuk teori test ni. Kan? Dengan assignment. Okay. Assignment sama juga 10%. Assignment nanti saya akan, kalau dah dapat assessment sheet tu saya akan bagi awal lah. Untuk awak masa banyak sikit nak untuk buat kan. Okay, yang ketiga, final exam. Awak tengok final exam tinggal 30% sahaja. Untung awak. Sebab apa? Final exam tinggal 30%. So, kalau kata awak boleh pulun skor waktu practical dan juga assignment dan teori test, awak dah boleh lulus dah. Sebab makan lulus cuma 50% saja. So kalau awak boleh skor dekat tiga ni, teori test, assignment dan juga practical, kan, insyaAllah lah, okey lah. Tiga ni 4, 5, 6, 60%. Tapi kalau nak dapat 60% tu macam susah lah kan. So at least boleh dapat 55 ataupun 54% pun dah okey. Dah boleh dapat C minus dah. 55 dah C minus. So dah boleh. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay. Final exam. Final exam ni boleh sebenarnya nak score. Kan. At least boleh dapatkan half ataupun kalau awak target A, awak boleh target 27%, 26% dekat final exam ni. Dan yang terakhir yang ini memang paling boleh score lah, peer assessment. Peer assessment 10%. Tengok peer assessment 10%. Besar, besarnya peer assessment ni 10%. Kan? So, make sure benda-benda yang boleh score tu jangan awak buat sambil rendah tak rendah. Sebab apa? Kalau awak buat rendah tak rendah, memang awak tak dapat lah. Kan? Contohnya kalau kata final exam ni memang payahlah nak dapat ni kan, markah penuh ataupun markah tinggi. Awak targetkan benda-benda macam assignment, practical, peer assessment ni, make sure buat betul-betul bersungguh-sungguh. Bila awak buat bersungguh-sungguh, markah awak boleh boost tinggi dan boleh cover back kalau markah final dengan teori test ni tak berapa tinggi. Okay. Okay, setakat ni untuk assessment ada apa-apa soalan? Saya buka untuk soalan. Tak ada. Tak ada eh? Okey, boleh faham eh? Okey. Good. Jap. Boleh WhatsApp. Okay, sekejap eh. Kita rest sekejap. Okay. Okay, kita sambung. Okay, so assessment saya dah explain tadi ada 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 assessment dan practical ni dia pecah 2 atau 3 lah. Tu tak decide lagi. So assignment saya dah ni, saya dah tahu. Assignment kita akan buat presentation berkaitan dengan topik 2. Kat sini eh, physiological signal ni. Sebenarnya kalau untuk pengetahuan awak, subjek BMI ni kita dah gabungkan dua subjek, subjek teras tau. Maksudnya subjek kita dah gabungkan subjek BMI dengan satu lagi subjek PPS, iaitu physiological signals. Physiological signal ni sebenarnya ada satu subjek lain. Kalau tahu semester 2.5, subjek physiological signal ni adalah subjek lain lah. Lepas kita dah review balik syllabus, kita decide untuk masukkan physiological signal ni dalam subjek biomedical instrumentation, BMI. Jadi sebenarnya
Ni semua adalah biomedical appliance yang di dalam subjek BMI lah. So topik 2 ni akan ada dalam assignment eh. Topik 2 ni ada dalam assignment. Assignment presentation lah. Nanti saya akan bagi tahu lah macam mana format presentation. Okay. So untuk teori test dan final teori test ni nanti kita akan tengok balik. Practical, kalau dah dapat job sheet saya akan bagi. Peer assessment ni make sure jangan ada yang itulah macam saya cakap tu, pekerja-pekerja kawan kan, bagi markah rendah. Kalau awak semua sekali bagi 100% pun tak, saya tak ada masalah. Kalau kata ada kawan tu tak buat kerja, inform dekat saya dulu. Inform dekat saya dulu setiap kali session practical. Jangan waktu hujung, waktu bagi peer assessment ni awak bagi dia markah rendah. Nanti susahkan dia, susahkan saya juga nak bagi marking. Okay. Senang. Pas 50 markah kat atas. Bawah daripada 50 tak lulus. Okay. Okay, kita akan masuk kepada content eh. Content ni kita tengok review by week lah. By hours. Okay, so untuk seminggu kita ada 4 hours. 2 jam, 2 jam kan. Kalau kelas awak hari ni dengan hari Khamis. Hari ni pukul macam ni 11 sampai 1. Lepas tu hari Khamis pula kelas daripada pukul 2 sampai 4 rasa saya, betul? Pukul 2 sampai pukul 4. Okay, so 4 jam. Okay, so kita nak habiskan ni mengikut pada itulah tadi kan. Okay, subjek yang topik pertama kita akan belajar, unit 1 adalah berkaitan dengan Introduction to Biomedical Instrumentation System. Okay, ini semua adalah berkaitan dengan basic-basic biomedical signals, signal daripada physiological system dan juga general biomedical instrumentation system. Okay, apa tu biomedical instrumentation tu? Nanti dalam topik 1 saya akan explain. Okay, next. Topik kedua ni adalah saduran daripada subjek PPS sebelum ni. Okay, ni adalah signal-signal biomedical yang awak akan belajar. Bioelectrical, magnetism, bioacoustic, mechanical, chemical dan juga biooptical. Okay, semua ni dapat, signal-signal ni dapat daripada human punya body. Macam mana? Nanti kita akan cerita daripada electrical boleh jadi, magnetism. So nanti kita akan, saya akan explain lah. Okay, kat sini kita akan ambil masa banyak sikit lah. 5 jam hours credit. Sebab apa? Dekat sini banyak perkara yang boleh kena di-explain. Ada dalam 73 slide untuk topik ni saja, topik 2 saja. Okay, next. Yang ketiga, biomedical transducer. Okay, biomedical transducer ni adalah berkaitan dengan sensor transducer kan, sensor temperature, force and pressure, optical, motion dan electrodes. Semua ni awak akan belajar dalam topik 3, biomedical transducer. Okay, next. Topik 4 pula adalah berkaitan dengan signal conditioning. Lepas kita belajar pasal sensor, transducer, kita belajar pasal signal conditioning. Okay, conditioning ni yang awak dah pernah belajar sebelum ni dalam subjek EDC. Operation Amplifier, OPAM. Kan? OPAM circuit, Instrumentation Amplifier, Isolation Amplifier, Active Filter. Okay, semua ni awak dah belajar dalam subjek EDC. So kita akan recall semula dan ada sikit application lah awak kena fahamkan. Other than that, semua ni awak dah pernah belajar. Okay, next. Okay, topik 5. Okay, topik 5 ni memang orang kata apa macam killer dia lah dekat sini. Topik 5 ni adalah berkaitan dengan data acquisition system. Ni adalah core kepada subjek biomedical instrumentation ni, BMI ni. So kalau awak tengok dekat sini, practical hours ni, kolom ni lecture, tutorial ni practical lah. Practical dia saja dah makan 12 jam, banyak kan? Dan lecture dia adalah 6 jam. So kat sini kita memang akan spend time banyak lah dekat ujung semester. Jadi sebelum sampai yang ini kan, sebelum sampai topik ni, kalau boleh saya nak habiskan yang awal-awal ni cepat sikit lah. Saya cuba nak habiskan ni sebelum separuh minggu. Kalau kita ada 18 week, saya kalau boleh cuba nak habiskan semua ni dalam week 9. Week 9 saya kalau boleh nak habiskan teori lah. Cumanya kalau kata saya terlalu laju, awak boleh beritahu saya
Nanti saya akan recall semula, saya akan bagi tahu apa repeat semula. Tapi saya cuba nak habiskan awal lah. So esok kita akan start dengan apa hari Khamis ni kita akan start dengan ni introduction biomedical instrument ni dan seterusnya lah. Kita akan sambung dan kalau boleh dah half tu week 9 ataupun week 8 week 9 tu kita dah boleh cuba mula topik 5 ni. Sebab apa topik 5 ni panjang. 12 week kan? 12 jam. Lama. Lebih kurang 6 week. So kita kena cuba awalkan lah sikit untuk sampaikan DSQ punya ni. Data acquisition system ni. Okay. Okay ni part syllabus eh. So next saya buka AIS. AIS ni saya rasa awak tak ni sangat kot. Tak penting sangat untuk tahu. Tapi saya dah bagi juga. So supaya awak boleh tahu dekat mana yang kita nak ni kan. So kalau kita tengok dekat sini assignment eh. Saya masuk. Okay, teori test. Okay, so teori test kita akan tanya topik 3 dan 4. Ha ni untuk awak mana-mana yang nak ni kan. Nak tahu format kita punya assessment yang ni. Untuk teori test nanti saya akan explain awak akan menjawab teori test untuk topik 3 dan 4 saja. Dan ada subjektif. Soalan adalah subjektif. Ini adalah secara individu lah eh. Dan answer script, number of questions, 2 soalan, percentage 100, 1 hour. Ni memang dah fix lah. Okay, next assignment. Okay, assignment ni saya tak pasti nak buat secara individu ataupun grouping, tapi nanti mungkin lah presentation secara individu, presentation secara mungkin saya akan ambil secara grouping, tapi assessment tu saya akan ambil secara individu. So kita akan tengok lah nanti eh. Okay, next final examination, soalan daripada topic 1 sampai topic 5 lah. Ini awak boleh tengok lah 6 soalan struktur ni, soalan subjektif lah. Dan 3 jam 100% markah. Okay. Untuk PLO 4, untuk practical. Practical session kita akan infusekan topik 2, 3, 4 dan 5. So kita punya practical mostly berkaitan dengan ni lah. Dan minimum adalah 2 practical. Dan kita akan, mungkin akan ada 2 practical sahaja. 2 practical tu, so satu practical akan jadi 20%. Cumanya practical untuk subjek BMI ni dia panjang tu. Maksudnya dia ada satu, dua je kertas kan, job sheet. Tapi job sheet dia tu, task dia tu banyak. Task dia tu dalam satu job sheet tu saya ada 10 task yang awak kena buat. Dia berperingkat lah. So dekat practical ni, kalau awak ikut spek dan requirement yang diperlukan, insyaAllah awak boleh score dalam practical ni. Saya memang kalau awak ikut requirement yang saya bagi, saya tak ada tahan-tahan markah awak. Kalau kata awak dah ada semua kan requirement tu, saya memang bagi full mark. Tapi kalau ada part-part tu awak buat sambil lewa, tulis pun sikit je kan. Katakan discussion tu awak tulis satu perenggan 5 baris je, memang dapat markah sikit lah. Tapi kalau awak buat bersungguh-sungguh, tulis tu panjang kan, so effort saya fikir lebih, saya bagi markah tinggi. Dan yang terakhir adalah peer assessment. Peer assessment ni saya bagi ni lah teamwork punya parts kan. So teamwork tu akan mainkan peranan lah dalam awak punya assessment peer ni. So make sure peer assessment ni bagi kawan tu tinggi lah. Kalau ada masalah berkaitan dengan teamwork ataupun berkaitan dengan tak buat kerja ke apa, boleh bagi tahu saya. Saya akan assess awal lah. Okay, next. Apa ni ya? Itu je lah. Ni tak ada apalah. Ni tak ada ni apa dengan awak. Okay, so ada apa-apa soalan berkaitan dengan assessment? Boleh tanya. Ada soalan? Tak ada? Tak ada eh? Tak ada, sir. Alright, okay.
Oh, okey. Ada soalan daripada ni kawan awak ni. Subjek ada banyak kira-kira tak? Subjek ni ada kira-kira tak? Ada. Dia ada kira-kira. Tapi awak rasa subjek EDC banyak kira-kira tak? Banyak. Banyak? Banyak sangat. Kalau subjek EDC banyak kira-kira. Subjek ni dia combination antara calculation dengan design. So kemungkinan dia akan ada calculation dalam 40%. Lepas tu dia ada design dalam 20%. And next dia ada ni lah soalan calculation. Dia ada soalan simulation 20% lagi. So dia dalam macam tu lah, book macam tu lah. Saya pun tak pasti sangat. Tapi dia lebih kurang macam tu. Calculation ada 40%. Ada design, part design dan 20-30%. Dan 20-30% lagi adalah berkaitan dengan simulation DAQ tu nanti. Okay. Tak apa, jangan risau. Saya akan ni lah, saya akan ajar lah macam mana nanti. Okay. Ada soalan lain? Tanya-tanya cepat. Soalan-soalan. Tak ada. Lain-lain. Tak ada lagi, sir. Tak ada, okey. Kalau kata, okey, ada nak tanya apa-apa pasal saya ke, pasal result ke, pasal apa-apa lah. Kalau tak ada, saya nak kena ambil attendance, sebab tu saya nak habiskan kelas dalam pukul 12. So ada soalan? Okay. So okay, kalau macam tu, kalau tak ada soalan, next week, next week hari Khamis petang tu kita akan buat kelas online lah, kan? Hari Khamis depan kita akan buat kelas online, and then kelas online tu saya akan cuba cover untuk topik 1. Okay, so make sure semua fokus waktu next class buat apa. Next class ni penting. Topik 1 ni akan menentukan awak faham ke tak biomedical instrumentation ni, sebab dia adalah introduction. So make sure awak semua fokus next class. Hari ni tu adalah kelas kita. Next class saya akan explain lebih lah mengenai topik ni. Okay. So kalau tak ada apa-apa soalan, semua on camera, saya ambil attendance, lepas tu kita wrap lah, kita dismiss. Okay, Azlin dengan ni tak on camera? Puteri, Azlin dengan Puteri tak on camera? Okay, okay. Okay, sekejap. Saya nak tengok. Lah, button print screen saya ada problem lah. Aduh, buat hal lah.
hal betul. Ah, siapa boleh ambilkan ni print screen ni? Amar, mana Amar? Ah, siapa yang pakai laptop lah tu? Ah, ambil, ambil. Kira 1, 3 betul ambil. Okey dah. Dah, satu. Eh, tak kira pun. Okey, okey. 1, 2, 3. Okey. Dah. Dah sikit, dah sikit ni. Aduh. Notification pula. Sekejap, sekejap, sekejap. 1, 2, 3. Okey dah. Okey dah. Nah, hantar gambar kat group. Okey, yang lain-lain sebelum kita, biasanya sebelum habis kelas saya akan minta seorang baca doa lah. So hari ni saya nak minta Intan tolong carikan seorang budak lelaki yang selalu kena baca doa. So Intan, suggest satu nama untuk bacakan doa hari ni. Baca doa habis lah, tutup kelas lah. Amar. Tak nak lah Amar. Kesian Amar. Amar kita simpan dulu. Ha, nanti esok-esok dia baca. Siapa? Hassan. Hassan. Ha, sila baca doa. Tasbih kubara surah as. Cepat Hassan. Nama dah macam surau kampung saya, Hassan Al-Basri. Ha, cepat sila baca doa. Okay, saya baik cik. Sekejap eh. Ha. Ha, pergi cari doa tu kat internet. Okay. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr innal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil sabr wa tawasaw bil haq. Wa tawasaw bil haq dulu lah, wa tawasaw bil sabr. Terbalik lah. Balik, balik. Wal asr innal insana lafi khusr innal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawasaw bil haq wa tawasaw bil sabr. Amin. Okey. Ha, yang lain-lain standby eh. Saya petik je nanti. Ha, dalam kelas. Okey. So kita jumpa hari Khamis ni. Ada apa-apa soalan boleh tanya dalam group atau PM saya. Sebelum kelas hari Khamis ni, awak cuma tengok-tengok dulu notes tu. Buka notes chapter 1 tu, baca-baca dulu. Nanti senang kalau nak tanya soalan kan. So sebelum kelas, baca dulu notes tu. Okay, kita sudahi kelas kita. Assalamualaikum semua, kita jumpa hari Khamis ni. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih. Terima kasih.